Oleh yang demikian, dengan tidak memanjangkan lagi ucapan, saya sebagai pengurusi Majlis Wacana Ilmiah ini akan menyerahkan majlis ini kepada Ustaz Ismail bin Ishaq bin Ismi untuk memberikan kepada kita, bermula daripada nama latar belakang Syekh Daud hingga kepada kewafatannya dan ilmu yang disebarkan ke Nusantara ini. Maka pihak majlis dengan rasa takzimnya menyebut Ustaz Ismail bin Ishaq bin Ismi untuk menyampaikan kepada kita. Falyatafadhal mashkur, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Marilah kita sama-sama memanjat kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita menyampaikan salam kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syukur alhamdulillah pada hari ini saya mewakili bapa-bapa Fatani mengucap terima kasih kepada tuan rumah, iaitu Masjid Sultanah Bahiyah, dan juga yang saya hormati para ulama-ulama daripada Fatani, Malaysia dan juga Indonesia, dan yang dikasihi, yang disayanginya anak-anak pelajar agama, muslimin, muslimat, ibu-ibu bapa. Jadi syukur alhamdulillah, seperti mana diberi tahu kepada Bapa Nasir tadi, kata hari ini kita nak bincang, nak kenalkan tokoh ulama Nusantara yang namanya Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah bin Wan Idris bin Wan Senid bin Sayyid Ali Nurul Alam bin Sayyid Jamaluddin Husain Kubra. Itu mana keturunan tu nenek dia, tak saya tahu. Jadi belum kita nak memanjangkan kenal kepada siapa kata saya tahu tu, marilah dulu kita kenal nenek moyang tak saya tahu, yang keturunan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu yang terkemuka sekali di Nusantara kita itu tak lain tak bukan, iaitu Sayyid Jamaluddin Husain Kubra. Ini sebagai tempat pengasas tumbuh dia. Sayyid Jamaluddin Husain ada 3 orang putera. Satu Sayyid Zainal Alam, yang kedua Sayyid Ibrahim Al-Hadrami, yang ketiga Sayyid Ali Nurul Alam. Ini ketiga-tiga orang. Sayyid Zainal Alam itu ada putera yang namanya Maulana Malik Ibrahim. Maulana Malik Ibrahim tu lahirnya di Gresik, Kampung Gresik, Langka Suka, Patani Tua. Apabila dapat didikan di situ, orang tua dia kirimkan dia pergi kepada Pulau Jawa. Sampailah di Surabaya. Di Surabaya beliau membuka kawasan untuk membukakan pondok ataupun dipanggil pesantren. Di situ supaya tidak lupa nama kampung asalnya, maka bangunlah desa itu dengan nama Gresik. Gresik Jawa tu daripada Gresik Langka Suka ataupun Gresik Patani. Maulana Malik Ibrahim. Yang kedua Sayyid Ibrahim Al-Hadrami, yang jadi ayahna kepada Sunan Ampel.
Sunan Ampel. Jadi yang kedua. Dan yang ketiga, Sayyid Ali Nurul Alam, yang jadi adik bongsu. Sayyid Ali Nurul Alam berkahwin dengan puteri daripada Kelantan. Dapat 9 orang anak, tapi saya nak baca 2-3 orang sajalah. Yang sulung sekali namanya Wan Abdullah. Wan Abdullah tu dikirim kepada Champa, kahwin dengan puteri Champa, dan beliau dapat dilantik menjadi Sultan Champa. Tukar nama Wan Abdullah jadi Sultan Umdatuddin. Sultan Umdatuddin inilah yang lahirnya Syarif Hidayatullah yang terkena kata Sunan Gunung Jati. Ni kita tengok ni, keturunan Tok Syekh Daud kita tu, nenek moyang dia tu, dia pergi jaringan tu sampai kepada seluruh Nusantara. Yang kedua, Wan Senik. Wan Senik yang dituknya kepada Syekh Daud. Wan Senik anak kepada Ali Nurul Aram. Wan Senik ini lahir di negeri Legeh. Al-Legehi, Legeh yang sekarang di dalam Tanah Merah Kelantan. Tu Legeh asal. Dan orang tua dia hantar mari duduk dekat dengan istana Gresik, buka pondoklah di Gresik, Syekh Wan Senik. Tahun yang buka pondok tu ialah tahun 1560. Buka pondok dekat istana Gresik. Yang mana sekarang kalau kita pergi Patani, ada satu tempat yang jadi tanda inilah tempat kelahirannya Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani, iaitu Sumur Syekh Daud ataupun Telaga Syekh Daud. Yang diasah oleh Tok Nye dia lagi. 1560, hampir 500 tahun dah pondok Gresik ni. Lepas dia meninggal dunia, diganti pula anak dia, iaitu Syekh Wan Idris. Syekh Wan Idris ganti. Orang zaman dulu, anak boleh ganti ayah. Wan Idris meninggal dunia pula, Wan Abdullah pula ganti jadi Tok Guru. Wan Abdullah inilah yang jadi ayahanda kepada Syekh Wan Daud bin Abdullah Al-Fatani. Boleh nampak? Jadi artinya Telaga Syekh Daud yang sering kita pergi Fatani, kita pergi ziarah sejak Gresik, kita pergi kenal Telaga Syekh Daud itu adalah bekas tapak pondok yang tua hampir 500 tahun yang diasah olehnya Syekh Wan Senik bin Sayyid Ali Nurul Alam. Seorang lagi kita sebut anak Sayyid Ali Nurul Alam yang namanya Syekh Wan Husain. Syekh Wan Husain Asnawi. Syekh Wan Husain Asnawi mai buka pondok di Kampung Seno Asnawi. Jadi apabila di situ saat itu dia saat ini kena hijrah pada Seno, oleh kerana waktu itu tahun 1624 Ayutthaya serang Patani besar-besaran, peperangan berlaku antara Siam Ayutthaya dengan Patani. Pihak istana memerintah supaya para ulama sekitar kota Patani undurlah diri untuk menyelamat daripada peperangan. Syekh Wan Husain terpaksa kena hijrah daripada Seno, cari tempat yang selamat. Jadi sampailah ke satu kampung yang namanya Bukit Budo. Di situ lihatnya keadaan yang aman damai, bangunlah pondok di situ. Di kampung tu dia panggilnya kampung Teluk Manok. Teluk Manok dalam daerah Jeringa, wilayah Naratiwak sekarang. Jadi Syekh Wan Husain membangunkan dulu apa? Bangunkan masjid Teluk Manok yang sangat-sangat indah. Syekh Wan Husain Asnawi. Jadi apabila saya beri bayangan macam ni, bagi tahu kepada kita kata, ulama Fatani sejak daripada Syekh Wan Senik, Wan Abdullah daripada Champa, Wan Husain daripada Seno, Wan Husain pembangun masjid Teluk Manok itu adalah sepupu kepada Sunan Ampel. Sepupu, anak adik, anak kakak. Begitulah ada catatan bahwasanya satu ketika Sunan Ampel menjemput Syekh Wan Husain untuk pergi berdakwah di Madura. Dan lantik Syekh Wan Husain jadi mufti di Madura 1 tahun.
Syekh Wan Hussein ni sangat arif dari segi bidang tulis khat Al-Quran dan hafiz. Dia susun untuk orang jaga pondok, dia pergi ke sana. Itulah hubungannya antaranya ulama Fatani dengan Wali Songo. Jadi sebaliknya kita kembali kepada pondok di Gresik pula. Daripada pondok Gresik tadi, kita menuju pada ketokohan yang sangat-sangat terbilang dan masyhur, itu ialah Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah bin Wan Idris bin Wan Senik bin Sayyid Ali Nurul Alam. Tok Syekh Daud kita dilahir pada tanggal 1 Muharram tahun 1183 bersamaan dengan 7 Mei 1769. Meninggal dunianya hari Khamis 22 Rejab 1262 bersamaan dengan tahun 1847, usia 80 tahun. Tok Syekh Daudnya beranak di kampung Parik, Sungai Gresik, yang mana ada sepotong nazam syair daripada Tok Kelaba. Tok Kelaba ulama besar Fatani yang namanya Muhammad Hussein bin Abdul Latif, murid kesayangannya Syekh Wan Ahmad Al-Fatani. Tok Kelaba kata tempat Tok Syekh Daud beranak dan negeri Tok Syekh Daud saat itu dia tulis kata Fatani yang masyhur negeri mualifnya. Negerinya itu Gresik yang hampir dengan sungai. Lalu tu tempat kampung Tok Syekh Daud beranak bekas Parik merhum, tempat makam Raja Petaning, tapi Parik tepi sungai. Tepi sungai Gresik itu tempat kelahirannya Tok Syekh Daud. Jadi guru-guru Tok Syekh Daud ada banyak orang, saya hanya nak sebut tidak beberapa orang saja. Antaranya satu waktu di Mekah iaitu Syekh Ataullah. Yang kedua Syekh Muhammad Zain bin Fakih Jalaluddin Al-Ashi ataupun Aceh. Tok Syekh Daud ni ada tok guru dia daripada Aceh. Sebab dia pernah pergi belajar di Aceh belum nak naik ke Mekah tu 2 tahun belajar di Aceh. Setelah patah ni pecah. Dan seorang lagi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Madani dan Sayyid Sulaiman bin Yahya bin Umar. Dan seorang lagi ulama besar Fatani yang Tok Syekh Daud belajar tu yang namanya Syekh Abdul Rahman Mubin Ponok Khobok Al-Fatani. Ini antara tokoh-tokoh Tok Guru Tok Syekh Daud ada berbelah-belah, tapi kita sebut 4-5 orang sudah. Jadi alhamdulillah apabila kita tahu dah kata Tok Syekh Daud ni, kalau di Thailand nak tahu kata Tok Syekh Daud beranak bila, boleh beritahu kata Tok Syekh Daud ni beranak zaman pemerintahannya Raja Siam, iaitu Prachau Taksin Maharaj. Waktu itu ibu kota tukar Ayutthaya jadi Krungthonburi dekat Bangkok. Prachau Taksin meninggal dunia waktu mana? Waktu Raja Rama yang ketiga. Tok Syekh Daud meninggal dunia. Jadi Tok Syekh Daud meninggal dunia sampai sekarang ini sekitar 270 tahun. Sudah meninggal dunia. Jadi alhamdulillah pondok Tok Syekh Daud adalah pondok yang dibangun oleh tok nenek dia lagi. Dan dalam catatan sejarah, buku sejarah yang dikarang oleh guru mulia saya punya guru, iaitu Syekh Wan Muhammad Saghir almarhum bin Wan Abdullah. Syekh Mak Saghir ini adalah cucu Tuan Faridah. Guru hamba lah. Dia beri satu bayangan dalam kitab sejarah Tok Syekh Daud. Dia kata satu ketika waktu sore, waktu petang, ulama ahli Sofi daripada Yaman mari ziarah pondok Tok Syekh Daud. Waktu petang lepas asar, mari ziarah di pondok Tok Syekh Daud di Gresik. Waktu tu ada anak-anak budak-budak sana itu duduk main dengan cara ramai-ramai. Duduk bermain. Ulama Yaman ahli Sofi itu dia perhati tengok ada seorang budak tak main. Tapi duduk nyelik adik pokok kayu. Duduk tengok sayang-sayang main. Syekh Yaman masuk pergi dekat sana itu tanya, "Awal, pasal apa kamu tidak bermain?" Dia tunduk, senyum. Lepas tanya, "Siapa nama kamu ni?"
Jawab kata dia nama Daud bin Abdullah. Dan terus daripada itu tak saya tengok air muka dia sambil ambil tangan gosok kepala tak saya Daud. Ni orang alim ulama besar. Gosok kepala tak saya Daud sudah serta berdoa kita dengan doa. Siuk tak saya Daud gosok kepala sampai ke belakang. Orang kampung masa hari tanya, ya Tuan Syekh, pasal apa budak ramai-ramai sana itu Daud seorang yang perhati, orang lain tak ada perhati apa pun. Syekh Yabin royak kata dia melihat wajah budak ini kerana ini melihat nampak cahaya, nampak gawe dia panggil. Nampak gawe sinaran dalam tubuh budak ni. Maka dia doalah dengan Allah Ta'ala supaya kanak-kanak ini lebih bercahaya lagi daripada bulan yang purnama, bintang bercerahan dan sinaran matahari. Begitu juga lagi jadi ulama besar di tanah Jawi. Syekh Yamil sebut ulama besar di tanah Jawi. Jadi apabila sebut kata tanah Jawi artinya merangkuminya alam Melayu Raya, dunia Melayu Raya kita. Jadi apabila tak Syekh Daud tu dapat sana itu barakah daripada ulama besar daripada situ, hebat lagi-lagi roman Syekh Daud, malah ngaji ke? Tunggu nanti aling sendiri. Tidak. Sebab sejarah tak Syekh Daud tu belum umur 10 tahun dia sudah hafiz. Apabila dia hafiz sudah, dia berjawi sudah, orang tua dia tu atas nak pergi ngaji tepat waktu itu di Patani ada pondok yang sangat masyhur, iaitu pondok Tok Syekh Pobok. Pondok Pobok Tok Syekh Pobok dalam daerah Maya, wilayah Patani. Waktu itu tuan guru namanya Syekh Abdul Rahman bin Mubin bin Jalani, keturunan daripada kerajaan Brunei. Tok nenek dia daripada kerajaan Brunei, hijrah pada Brunei, duduk di Petani, mengaji alim tak klik Brunei tapi buka pondok. Buka pondok di kawasan itu siapa kepada Syekh Abdul Rahman, buka pondoklah Pobok. Jadi tak Syekh Daud masuk belajar di situ. Dan kesempatan tak Syekh Daud belajar di pondok Pobok itulah ulama besar ditakdir Allah Subhanahu wa taala. Ketemulah ulama besar Nusantara kita yang namanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsyad ni belum nak ke Mekah, mari mengaji dulu di Fatah ni. Ini ada catatan sejarah Fatah ni. Dia tu umur PKAB pada tak Syekh Daud. Dan seorang lagi saat itu yang belajar di Pondok Pobok waktu itu iaitu Syekh Wan Mustafa bin Wan Muhammad. Syekh Wan Mustafa bin Wan Muhammad bin Wan Zainal Abidin bin Wan Musa bin Muhammad Saleh bin Sayyid Ali Nurul Alam. Syekh Wan Mustafa inilah tuan-tuan, puan-puan yang terkenal di bumi Fatah ni kata Datuk Benang Daya. Tok Benar Daya. Yang mana Syekh Wan Mustafa ni jadi datuk kepada Syekh Wan Ibrahim bin Wan Abdul Qadir bin Wan Mustafa ataupun Pak Cuheng Pondok Gajah Mati. Syekh Wan Mustafa juga mengaji di Pondok Pobok. 2. Yang ketiga, Asy-Syahid Syekh Abdul Samad Al-Falibani, pengarang kitab Hidayatus Salikin, juga belajar di Pondok Pobok. Dan yang keempat, tak boleh tinggal dah, yang keempat ni siapa dia? Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah Al-Fatani. Jadi tok pakai ngaji di Pondok Pobok 4 orang. 4 serangkai ulama besar Nusantara belajar di Pondok Tok Syekh Pobok. Belajar di situ. Dan dalam kesempatan Tok Syekh Daud belajar di situ, umur dia dalam sekitar dalam 15-16 tahun berlakulah peristiwa ujian besar terhadap bangsa Melayu Patani. Tok Syekh Daud umur 15-16 tahun berlakulah peperangan besar antara Patani dengan Bangkok. Patani dengan Bangkok. Jadi sejarah ni sudah berlaku dah. Apabila Siam dengan Patani itu dia panggil musuh tradisi. Sejak daripada Ayutthaya ia serang Patani 5 kali tapi tidak tewas. Patani dapat jaga kedaulatan sampai kepada apabila dipindah kota kepada Bangkok, dinasti Chakri.
berperang dengan Patani. 4 bulan berperang. Dari Patani menghadapi kekalahan yang besar 1786. Waktu itu Syekh Daud kena hijrah bersama dengan orang Patani yang lain-lain. Dia umur 15-16 tahun. Kena hijrah tinggal pondok, tinggal kapal kelamin, tinggal tanah air. Hijrahlah menuju kepada Terengganu di kampung Pulau Duyung Kecil. Ini Terengganu. Tak Syekh Daud kena tinggal. Jadi mengaji pun tak ada habis. Umur dalam kita tu tinggal. Penghijrahan yang besar inilah yang banyaknya orang petani memasukinya negeri Kedah 50,000 orang, Pahang 2-30,000 orang, Perak 20,000 orang, Kelantan 2-40,000 orang hijrah dari kejadian petani pecah tahun 1786. Jadi apa yang saki-baki dalam peperangan itu jadi sudah jadi tradisi. Macam juga Ayutthaya berperang dengan Burma. Ayutthaya kalah perang, istana Ayutthaya juga dibakar dan Wak Siam pun semua dibakar. Patani pun macam tu. Lalu tu sekarang ni apabila kita sampai ke Patani di Gresik itu, kita tak lihatlah bagaimana besarnya istana Gresik, bagaimananya bala ataupun rumah Tok Syekh Daud, kawasan tu semua tak ada. Hanya tinggal telaga saja. Alhamdulillah. Jadi Tok Syekh Daud kena hijrah pergi duduk di Terengganu. 2 tahun dia belajar di Terengganu. Tok guru Tok Syekh Daud yang ajar di Terengganu itu namanya Syekh Muhammad Zain bin Faqih Jalaluddin Al-Asy. Aceh 2 tahun. Sudah dari itu 2 tahun lah baru Tok Syekh Daud belayar pula pergi sama mengaji di Mekah. Dalam pelayaran ke Mekah ini ada seorang ulama besar Aceh yang namanya Syekh Daud juga. Syekh Daud Sunur Taraman Aceh. Dia tulis kata 3 bulan dari Aceh lebih dan kurang. Pelayaran kapal lalu menjemerang. Bertiup angin dari belakang sampai ke judah laut yang tenang. 3 bulan jamai duduk. Nak sapa ke Mekah. Belajarlah Syekh Daud di Mekah saat itu 30 tahun, sabung pula di Madinah 5 tahun. Itulah Tok Syekh Daud pengaji dia 40 tahun lebih. Lalu tu anak-anak kita semua ni sabarlah dari segi kita mengaji sekolah agama. Kalau pondok terutama kita mengaji pondok, kitab-kitab Turat ni kena banyak sabar, banyak pengorbanan. Insya-Allah lah. Mudah-mudahan kita dengar sejarah Tok Syekh Daud ni kita akan meneroka, akan menjejakinya sejarah Tok Syekh Daud. InsyaAllah dah. Tengok kita kena bersubuh mengaji sampai 30-40 tahun. Jadi Alhamdulillah apabila Tok Syekh Daud berperanan di Mekah saat itu, dia mengarang kitab. Tok Syekh Daud ni mengarang kitab paling banyak sekali di Nusantara kita. Ulama besar Nusantara yang karang kitab saat itu sampai ke 101 buah kitab Tok Syekh Daud karang. Dalam waktu Tok Syekh Daud ada di Mekah tu, waktu itu tahun 1817. Patani di bawah pemerintahan Thailand, bawah pemerintahan Siam. Tapi waktu itu Siam lantik lagi orang petani menjadi raja. Iaitu Sultan Sultan Longjunuh. Jadi raja di Patani. Jadi Sultan ni belajar pergi buat haji di Mekah. Apabila dia buat haji di Mekah, dia nak jumpa dengan Tok Syekh Daud. Sultan Tani jumpa Tok Syekh Daud, kata ya Tuan Syekh, tolong tulislah kitab cara semaya untuk orang petani. Di situlah Tok Syekh Daud tulis kitab yang terkenal Bunyatul Musalli atas permintaan Sultan Petani. Jadi kitab ni ada kitab sangat masyhur lah di kampung tempat kita di Nusantara. Bunyatul Musalli. Tu. Kemudian dalam tu saya wawancara dengan ulama Mekah, jamiah ulama di Mekah waktu itu, dapati kata 2 buah kitab yang Tok Syekh Daud mengarang mengikut orang tua-tua di Mekah zaman dulu, kata waktu karang tu dia liling dia pelita habis gelap. Padai, tak ada minyak, tak ada apa nak makan. Jadi Allah Taala memberi ke Tok Syekh Daud karamah dia tu tubik cahaya di kuku. Cahaya di kuku siapa Bunyatul Musalli tulis siap. Dan satu lagi Faraq Masail. 2 buah kitab Tok Syekh Daud buat aja, alhamdulillah. Itulah mana Tok Syekh Daud kita.
Waktu Tok Syekh Daud duduk di Mekah, waktu itu Tok Syekh Daud tak tahu pergi mana dia tidurlah, sebab dia kebanyakan mengarang kitab mengajar, berdakwah, bergerak sana sini, bergerak berdakwah sampai kepada South Africa. Tok Syekh Daud pergi sana. Kitab-kitab Tok Syekh Daud di South Africa masih lagi guna sampai hari ini. Jadi Tok Syekh Daud sangat-sangat aktif dalam waktu itu. Kerajaan Utsmaniyah Turki yang berpengaruh, yang kawalnya kota Mekah Madinah waktu itu, menganugerahkan Tok Syekh Daud dengan beri gelaran kata Al-Alim, Al-Alama, Al-Arif, Al-Rabbani, Daud bin Abdullah Al-Fatani. Masya Allah, tabarakallah. Nusantara kita ni, ulama yang dapat gelaran Rabbani Syekh Daud sore. Kau dapat gelaran ni daripada kerajaan Utsmaniyah Turki. Dan di samping itu juga kerajaan Utsmaniyah Turki memberi kepercayaan kepada Tok Syekh Daud. Saat itu melantik Tok Syekh Daud jadi Amir Dun Haj. Amir Dun Haj pertama dalam kalangan orang Melayu, dunia Melayu, Tok Syekh Daud. Jadi sesuailah, maknanya sangat dalam fungsi itu. Dan akhir sekali siapakah anak saudara, cucu saudara dia pula jadi Tok Syekh Haji di sana, mengkhidmat Qadha Haji. Waktu Tok Syekh Daud berada di Mekah, Tok Syekh Daud sangat-sangat bimbang kepada orang Melayu saat itu tak pandai cakap Melayu. Tok Syekh Daud dah bimbang dah Melayu tak pandai cakap Melayu. Tok Syekh Daud bimbang dah orang Melayu tak pandai tulis Jawi. Tok Syekh Daud bimbang takut orang Melayu tak kenal sejarah bangsa. Ni dah Syekh Daud Al-Fatani. Waktu Tok Syekh Daud berada di Mekah, Tok Syekh Daud berjumpa satu kitab tulis tangan yang berkaitan dengan sejarah. Nama kitab tulis tangan manuskrip itu namanya Tarikh Patani. Ibu-ibu, bapa-bapa, Tarikh Patani manuskrip ini siapa dia yang tulis? Iaitu ulama besar Fatani keturunan Nabi SAW yang namanya Syekh Fakir Wan Ali bin Wan Ahmad bin Syekh Safiyuddin Al-Abbas. Yang mana Syekh Safiyuddin Al-Abbas ni dia selesai dakwah di Samudra Pasai, dia tak pulang ke Yaman tapi menuju kepada Langka Suka. Belum nama Patani lagi waktu tu. Dialah yang buka pondok yang awal, pondok Pasanten, pondok kitab Turat. Dia yang buka yang awal sekali tahun 1400. Syekh Safiyuddin buka pondok tahun 1400. Dia buka pondok di situ dan dialah orang mengarang kitab manuskrip Melayu pertama dengan nama kitabnya Sia-sia Berguna. Kitab tulis tangan. Kitab berkaitan dengan ilmu kesihatan. Dan anak dia jadi Wan Muhammad. Anak dia ni pernah jadi menteri luar, panglima dan menteri luar bagi kerajaan Melayu Patani Darussalam. Dan anak Wan Muhammad ni namanya Wan Ali. Wan Ali inilah yang buatnya kitab Tarikh Patani. Tok Syekh Daud jumpa di Mekah saat itu. Kitab tulis tangan manuskrip ni nak hancur dah. Maka Tok Syekh Daud buat salin ni. Tarikh Patani ada 23 muka. Tok Syekh Daud buat salin ni serta memberi mukaddimah. Mukaddimah Tok Syekh Daud beri saat itu dia kata, pahala semua ya Allah minta Allah memberi kepada Tuan Syekh yang mengarang kitab ini. Dan aku sangat-sangat berbangga boleh dapat kitab tarikh ini supaya anak Melayu Patani kenal sejarah nenek moyangnya dengan cara jelas dan sengerti. Jadi Tok Syekh Daud sangat bimbang takut orang kita lupa sejarah. Dia buat salin ni semula. Dalam kitab tarikh Patani inilah yang beritahu kata Patani yang kita sebut hari ini. Yang kita duk kata Thailand, Siam apa semua tu, Patani Ning lah yang lahir daripada kerajaan tua Langka Suka. Patani hari ini lahir daripada kerajaan tua Langka Suka. Dalam tarikh Patani menjelaskan, membayangkan
Langkah Sokak itu diasah, dibangun sebelum kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Langkah Sokak negara tua 2000 tahun lebih. Dan apabila di situ agama daripada India, 3 agama datang kepada Langkah Sokak. Satu, agama Brahmayana. Orang India bawa dakwah agama Brahmayana, raja terima Brahmayana, rakyat pun jadi Brahmayana. Tahun 400 Masehi, 200 Masehi itu agama Brahmayana. 400 Masehi agama Hindu. Raja terima agama Hindu, rakyat pun Hindu lah. Dan tahun 757 Masehi, Sriwijaya mengembangkan agama Buddha daripada Palembang, Salendra menuju kepada tanah Melayu kita. Raja memeluk agama Buddha, rakyat pun Buddha. Jadi waktu itu agama Islam mula masuk kembali tempat kita. Jadi alhamdulillah orang Langkah Sokak menerima agama Islam lebih awal. Terutama jadi Patani itu, rakyat orang ramai terima Islam dulu pada Raja 500 tahun. Jadi membayangkan daripada tarikh Patani ini, memberitahu kata Langkah Sokak sebenarnya ibu kota itu kota Mahligai Jerai. Jerai yang sekarang dipanggil Yakrang. Yakrang itu Jerai ibu kota Langkah Sokak. Merangkumi seluruh kita negeri Semenanjung Tanah Melayu. Langkah Sokak utara daripada Segeting Kera sampai kepada Mulut Tanjung ataupun ujung tanah yang terkena kata Tamasek ataupun Singapura. Itu pengaruh Langkah Sokak dulu. Jadi Tok Syekh Daud sangat bimbang tentang sejarah ini. Bimbang. Tok Syekh tinggal sejarah. Maka alhamdulillah, selain pada itu pula Tok Syekh Daud berperanan waktu di Mekah. Bimbang anak-anak Melayu daripada Patani, Kedah ke Palembang ke mana-mana, duduk di Mekah, masyarakat Mekah, lingkungan alam sekitar Mekah, tak pandai nak cakap Melayu. Tok Syekh Daud juga lah membentukkan satu madrasah yang namanya Madrasah Al-Jawi di Mekah. Nawi bertutur Melayu dan tulis Jawi Tok Syekh Daud kita. Alhamdulillah. Begitulah kita tengok Tok Syekh Daud ni seorang yang sangat-sangat cinta kepada ibu pertiwi dan warisan bangsa. Lalu tu tiap-tiap kitab Tok Syekh Daud, pengarang dia sudah akhir sekali, Daud bin Abdullah Fatani negeri asalnya dan Syafi'i mazhabnya. Jadi dia sering gunalah Al-Fatani, mempelopori nama Fatani. Sebab apa? Dia sangat cinta kepada tanah air, tanah tumpah darah. Sebab dia kena tinggal dengan air mata, dengan kesedihan, dengan susah payah tinggal negara tanah air ini waktu berperang yang sangat-sangat hebat pada waktu itu. Lalu tu apabila pergi ke luar negara, dia tak lupalah negeri tanah air dia. Dia tulis, dia memperkenalkan nama Al-Fatani. Jadi ada soalan bagaimananya Fatani dengan Patani, apa pula beza ni? Fatani, Patani. Jadi sebenarnya kalau tunggu dalam sejarah, Fatani tak akan wujud tanpanya Patani. Patani itu ialah pantai ini tempat pelanduk yang Raja Buru Menatang hilang. Hilang di mana? Pantai ini. Patani hilang. Jadi apabila lah kerajaan Patani tukar agama Islam, Buddha kepada agama Islam, pertukaran tulisan akra daripada Palawa India juga, huruf-huruf tu tukar ambil alif bata masuk. Jadi nak sempurnakan lidah Melayu tambah poco, gongo apa cukup. Lalu tu apabila nak tulis Patani kena tulis fa titik 2 Patani. Patani. Kalau Fatani itu jadi Fatani itu jadi fitnah. Maka para ulama apabila dia tulis kitab sudah siap semua, dia tukarlah. Belum ada Tok Syekh Daud lagi tukar ni. Tapi orang yang mempelopori Tok Syekh Daud lah dan Syekh Wan Ahmad Al-Fatani lah yang mempelopori istilahnya Fatani. Fatani tidak pandai sifat kerasulan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Daripada Patani ta tu jadi ta, Fatani, Al-Fatani. Al-Fatani Darussalam. Fatani Darussalam. Jadi nama Fatani jadi masyhur sampai kepada raja apabila dia naik memerintah, raja kita ni
daripada agama Buddha memeluk agama Islam, sangat kunjung ulama, latih ulama jadi penasihat istana. Ulama yang jadi mufti Patani pertama saat itu iaitu Syekh Safiyuddin Al-Abbas. Orang panggil mufti kerajaan Patani Darussalam. Orang Patani panggil Syekh Safiyuddin kata Tok Pekoh ataupun Tok Pakeh. Kubur Tok Pakeh. Berada di kampung Sungai Pandai Bandar. Dekat Pondok Baba Dr. Kamil kita. Tok Pakeh. Kubur ada di situ. Kemudian Syekh Safiyuddin, lain pada itu pula Syekh Muhammad Said Al-Basisa. Orang yang mengislamkan Gajah Petani. Juga jadi penasihat. Jadi Gajah ikut saja apa dinasihat oleh para ulama. Di situlah petani berkembang pondok jadi banyak. Sampai dapat gelaran kena kata petani masyhur dengan ulama. Dapat gelaran kata Ardul Ulama. Negeri yang penuh yang kaya dengan ulama. Jadi ada pondok jadi paling banyak sekali sejak pada tahun 1400 sampai sekarang. 600 tahun pondok tidak kekeringan di Fatani. Jadi bumi petani tak ke. Jadi ada satu saf ulama di Nusantara kita, Al-Fatani, Al-Klantani, Al-Qadahi, Al-Asyi dan sebagainya tu. Ulama Fatani dah paling banyak sekali yang mengarang kitab, terutamanya Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Begitulah maknanya jasa Tok Syekh Daud kita yang sangat tinggi. Kemudian saya rasanya cuba sikit kita tengok Tok Syekh Daud mengarang kitab ni 100 sebuah kitab semua nama dia. Jadi yang tuan guru saya Syekh Wan Muhammad Saleh berjumpa kitab Tok Syekh Daud dah learning tu ni tak silap saya ni puluh ni kitab. Ni puluh ni kitab. 40 lebih lagi saya tak jumpa. Kita kalau bawa rasa baca sikit. Setiap kita tak sedar. Tak habis pun tak apa, kita tanya sikit. Masuk. Darus. Jadi kita minta bahawa teruskan lagi untuk menceritakan kepada kita betapa kuatnya azam dan semangatnya Syekh Daud ini untuk melihat generasi-generasi yang akan lahir di zaman kita dan lagi akan datang memertabatkan agama Allah Subhanahu wa taala. Falyatafaddal mashkur, dipersilakan. Alhamdulillah, terima kasih kepada Bapa Muhammad Nasir. Alhamdulillah. Begitulah karya Syekh Daud yang sangat agung dan besar itu. Alhamdulillah sampai sekarang meninggal kepada kita untuk kita belajar, untuk kita mengaji, menadab dan beramal. InsyaAllah. Jadi saya pernah dengar seorang yang balik daripada Syria. Dia kata di Syria ada satu tempat yang ulama Syria dulu dia ingat kata Tok Syekh Daud pernah main mengajar di bangunan itu. Di Syria, di Syam. Kemudian apabila ada anak-anak tani pergi mengaji di sana, di tempat itu, orang itu beri batu weh. Beri batu weh. Jadi baru berhenti sekejap COVID baru ni ada berhenti. Tapi saya lupa nak catat nama tu, apa nama tu. Jadi nak bagi tahu kepada kita Tok Syekh Daud kita ni sangat berperanan dalam aktif dalam segi berdakwah dan mengajar dan mengajar kita. Sebab dalam Turki sendiri pun ulang alik Tok Syekh Daud. Dalam negeri Turki sendiri, siapa dia tu di anugerah gelaran hari itu dia benar kita binada tadi oleh kerajaan Osmaniyah Turki. Jadi soalnya kata Tok Syekh Daud ni jadi tak ada nak mengajar lah pondok di Tan ini. Jawabnya betul, Tok Syekh Daud tak sempat nak mengajar. Sebab kena hijrah dulu sejak daripada dia remaja setelah waktu Patani pecah. Tetapi dalam kitab Ulama Semenanjung Tanah Melayu jilid yang 1 yang dikarya dihukum oleh guru saya juga yang namanya Ismail Cik Daud. 30 tahun lebih dah dia buat karya ini, dia hitung, dia cari. Jadi terdapatlah kata Tok Syekh Daud tu daripada Mekah pulang kepada tanah Jawi kita 3 kali. 3 kali Tok Syekh Daud pelik di tanah, pelik di tanah Jawi. Kali pertama bila balik tahun 1820 Masehi.
Tahun 1820 tu tahun yang mana Tuan Mina Syekh Zainal Abidin Al-Fatani hijrah pada petani benda badai mari buka pondok di Sungai Dua, Pulau Pinang. Tahun tu tak saya Daud pelik pada Mekah kan itu. Pelik apa? Pelik atas jemputan seorang murid Syekh Daud di negeri Sambas, Indonesia. Sambas, Sulawesi. Murid Tok Syekh Daud kan itu ngaji dengan Tok Syekh Daud di Mekah. Dia ni anak raja, dia raja muda ngaji dengan Tok Syekh Daud di Mekah berpuluh tahun. Kelik mari, orang tabah jadi sultan di Sambas. Jadi apabila tabah dalam majlis tu dia tulis surat kepada tuan guru Tok Syekh Daud kata minta barakahnya. Minta lah besar hati untuk guru hadir lah hari pertama lah tu. Dia sesuai Tok Syekh Daud kan itu sambut belayar 4 bulan. Mekah nak kelik sekali-sekali 4 bulan, mari 4 bulan kelik. Menghadiri dalam majlis tersebut di Sambas, Indonesia. Kesempatan itu pula yang kedua Tok Syekh Daud hadir kan pada kali yang kedua. Ini adalah satu peristiwa tahun yang sangat penting bagi kita. Tahun yang sangat bersejarah bagi kita iaitu tahun 1830, 31 lebih kurang tu. Waktu tu dia hadir kelik mari atas permintaan mufakatnya 4 buah negeri Melayu Utara. Mufakat negeri Melayu Utara 4 buah negeri itu ialah antaranya negeri Terengganu, Kelantan, Patani, Kedah. Mufakat. Tuan-tuan dan puan-puan, 4 buah negeri Melayu zaman dulu itu di bawah kekuasaan pengaruhnya Siam ataupun Thailand sekarang. Kena atas bunga emas, bunga perak 3 tahun sekali kepada Siam. Jadi 4 buah negeri ini mufakat kata kita tak mau dah duduk bawah kekuasaan kufar. Nak melaksanakan hukum hakam Islam yang murni. Maka lancarlah jihad fi sabilillah. Waktu itu di Kedah ni Datuk Mufti negeri Kedah iaitu Syekh Abdul Qadir bin Abdul Rahman bin Syekh Jalil, Mufti negeri Kedah, abang kepada Syekh Abdul Samad Al-Falibani. Kirimlah surat bagi tahu kepada adik dia kata kalau ada waktu ada masa baliklah di tanah air kita sebab menyertai perang fi sabilillah. Jadi Syekh Abdul Samad tu kelik marilah. Seperti mana saya sebut tadi kata Syekh Abdul Samad ni kawan baik sejak dengan saya dah sejak daripada pondok lagi di Pondok Kobok. Ajak Tok Syekh Daud bagi tahu Tok Syekh Daud. Tok Syekh Daud pun serta kelik juga. Ini kelik ke Jawi yang kedua. Jadi dia balik kepada sekali yang kedua ni berlakulah peperangan yang besar 4 buah negeri Melayu dengan Siam. Peperangan yang berlaku itu Allah Ta'ala tak izin lagi untuk kemenangan bagi pihak negeri-negeri Melayu. Peperangan berlaku yang sangat-sangat dahsyat. Banyak kematian lah peperang tiap-tiap kali. Di Kedah waktu itu ulama besar Sayyid Zainal Abidin ataupun terkenal kata Tengkudin mati syahid di Pulau Kedah. Dan beberapa lagi ramai berpuluh-puluh ratusan ribuan lah mati syahid berperang. Jadi waktu itu juga peperangan yang berlaku itu Syekh Abdul Samad Al-Falibani ditangkap hidup oleh Siam. Dia Syekh Abdul Samad ni tembok tak masuk, fikir tak masuk, kena takak hidup. Apabila takak hidup, Siam menggunakan bambu buluh jolor masuk ke punggung. Mati syahidlah Syekh Abdul Samad Al-Falibani. Dan waktu berperang di kawasan itu sejak daripada Pulau Kedah, negeri Kedah kita ni, lalu terus pergi sampai Sedau ke apa semua tu, sampai kawasan Senok, sampai kepada kawasan yang dipanggil kata Pacing. Di situ ada satu kampung nama Kampung Ban Kerak. Kampung Tegak bahasa Melayu. Dalam daerah Cenong, dalam mukim Cenong, daerah Senok, wilayah Sumtra sekarang. Di situlah yang tepat yang sembunyinya jenazah mayatnya Syekh Abdul Samad Al-Falibani.
sejak daripada tahun 1831. Jadi sebumi tak bagi orang tahu. Tak berbimbing. Kalau kita tahu orang nak ambil pulak banyak. Yang bersama. Jadi alhamdulillah kami atas nama Pusta. Kita kaji selidik, kita cari maklumat siapa sahih. Kata itulah kubur Hak Syekh Abdul Samad Al-Talibani. Waktu itu tahun 2001. Kita jemput sana itu Persatuan Ulama Kedah. Waktu itu arwah Haji Nikmat daripada Derang jadi ketua di sini. Serta dengan pimpinan Abin kita pergi di sana buat majlis arwah di sana. Dan juga dalam tahun yang sama di sini kita adakan satu seminar sejarah perjuangan pemikiran Abdul Samad Al-Talibani di Masjid Bukhari tahun 2001. Jadi itulah kali yang tua tak saya tahu pulang balik kepada tanah air. Jadi alhamdulillah bagi kita sekarang kitab karangan Abdul Samad Al-Talibani juga maknanya dikenali dan dibaca, diamal oleh masyarakat orang kita. Dan akhir sekali tahun yang ketiga saya dah balik sekali lagi untuk ziarah waris keluarga-keluarganya. Tahun 1845. Tapi kepulangan tak saya tahu hari ini itu dia sampai di Kuala Terengganu saja. Di Kuala Terengganu saja. Jumpa di situ, itu dia terakhir. Apabila dia pulang balik sekali lagi, dia duduk di Mekah, dia duduk di Taif. 1847 usia 80 tahun, tak saya tahu wafat meninggal dunianya di Taif. Di Taif. Kemudian banyak dia, jenazah dia di tanah sekalinya dekat dengan Masjid Abdullah buku Nabi SAW. Jadi tanah situ lah ibu tak saya duduk di Taif. Hari ini alhamdulillah banyak orang yang buat umrah, buat haji pakai boleh ziarah makam Al-Fatani Ibn Abdullah Ibn Abbas. Jadi kubur saya pun bersama dengan sepupu Nabi SAW di Taif. Jadi itulah yang saya rasanya untuk kita mengenalkan sejarah Syekh Daud Al-Fatani. Yang penting sekali kitab-kitab dia tu kena pakat lah. Pakat mengajar, pakat mengaji, pakat tolong insya-Allah. Mudah-mudahan saya buka keluar baru nanti kalau ada soalan apa-apa mempersilakan. Baik, alhamdulillah kita hampir sejam lah telah pun didedahkan kepada kita perihal tokoh yang telah pun kita utarakan dalam wacana ilmiah pada pagi ini, iaitulah Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah bin Wan Idris Al-Fatani rahimahullahu ta'ala. Jadi pihak daripada Ustaz Wei kita ni memohon kalau ada di kalangan para jamaah yang ada persoalan khususnya berkaitan dengan tokoh yang kita bentangkan pada pagi ini, kita alu-alukan, minta ada siapa-siapa yang akan mensyorkan ataupun kalau dia tak mau bangkit ditulis pun tak apa. Siapa yang ada persoalan sila. Baik, kita ada seorang lagi tokoh di hadapan kita ini, Tuan Guru Muhammad Nafir Ahmad Nafiri, wakil daripada Pondok Negeri Pahang, akan memberikan kepada kita sikit pencerahan. Falyatafadhal mashkur, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Adinda saya Bapa Nasir selaku pengerusi yang kita muliakan,
dan guru kita Babu Ismail yang alhamdulillah mendapat memberikan pencerahan, dan tuan-tuan guru kita dari seluruh Malaysia yang hadir pada hari ini, daripada Fatwani dan daripada dipahamkan daripada Aceh pun hadir, mudah-mudahan, dan kepada seluruh para asatizah, para ulama daripada sekitar Nusantara, kira-kira 3 negeri ini. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bersama dalam satu majlis yang meriah, menghidupkan kembali sejarah ilmu Islam. Seterusnya melibatkan tokoh yang sangat agung yang memang menyinari hati umat di seluruh Nusantara, hatta seluruh dunia, tuan-tuan. Kita pun mana-mana pelajar-pelajar pondok memang disinari oleh kitab-kitab inilah. Ustaz sendiri sejarah dari negeri Pahang, sejak kenalkan masjid dan surau, daripada masjid-masjid dan surau-surau di negeri Pahang sejak 50 tahun dulu pun, di masjid-masjid ini Ustaz perhatikan betul-betul apakah kisah yang dibaca oleh imam-imam kampung, ya, sekadar dia mengaji pondok, bukanlah ulama besar, dia mengajar di masjid-masjid dia. Ustaz perhatikan 3 kitab. Yang pertama Muniyatul Musalli, yang kedua Hidayatus Saliki, yang ketiga Faridatul Fara'i. 3 kitab ni memang hampir seluruh negeri Pahang memang 3 kitab lah dihayati. Bawah sikit pada tu perhimpunan ibadat, bawah sikit pada tu perukunan. Itulah kitab-kitab selain daripada pengajian Quran. Jadi sejak daripada zaman-zaman maknanya di negeri Pahang, maknanya Faridah itu Syed Fatini sendiri, kan kita, ya, Syed Wan Ahmad. Adapun Muniyatul Musalli Syed Fatini sendiri. Kemudian Hidayatul Saikin Syed Somad Al-Palimbani. Jadi menghasilkan maknanya sinaran ini sudah ratusan tahun dah bergerak di Nusantara ini. Sedangkan kitab-kitab itu dah berusia 200 tahun dah, tuan-tuan. Jadi yang kita sendiri yang belajar di pondok memanglah abang-abang duduk pondok Muniyatul Musalli, ya, Hidayatul Salikin, Faridah, itulah kitab-kitab yang menjadi popular. Jadi alhamdulillah tersejuk hati kita melihat ini anak-anak di depan kita nanti, kita faham di pondok-pondok tetap kitab-kitab yang asas itu. Ya, artinya kita boleh pejam mata merasakan cahaya dan nur daripada Syekh untuk Fatani ini menyinari Nusantara hatta menyinari dunia ini sendiri. Jadi alhamdulillah pertuan hari ini kita menghidupkan kesedaran keinsafan semula untuk kita meneruskan perjuangan yang agung ini. Pada itulah disebut ilmu fardu ain. Dan daripada ilmu fardu ain inilah mempertahankan akidah, mempertahankan syariah, mempertahankan agama kita sendiri sehingga bertahan sampai ke tahap ini. Jadi rasa sedihlah kalau kitab-kitab turas yang agung ini kita tinggalkan. Sebab tu kita berusaha untuk hidupkan semula. Di Pahang kita melalui majlis agama, melalui jabatan agama, kita nak dijadikan teks kepada seluruh masjid. Kita minta semua guru-guru takmir ke guru-guru di peringkat brigade, guru apa di peringkat negeri pun, kita ada satu keputusan di peringkat Majlis Agama Islam Pahang, Majlis Jabatan Agama Islam Pahang, kita nak pastikan kitab ni diajar. Kerana dia melengkapi. Sebab sekarang ni berlaku sedikit kelompangan, tuan-tuan. Wallahualam, tapi dia di Pahang sendiri berlaku kelompangan. Dia main pengajian sifat dulu tak belajar dah. Sampai 50 tahun. Beberapa ramai sebahagian besar masjid tak mengaji dah sifat dulu. Faridah dah tinggalkan dah. Dan tak mengaji kita tasawuf lagi parah. Memang agak kekeringan di negeri umpama negeri Pahang, negeri Selangor, negeri yang tidak banyak pondok ni dimula mencuaikan. Jadi dengan sebab itu perjuangan untuk menghidupkan sebalik 3 ilmu teras yang menyebabkan daya tahan Islam sampai sekarang. Jadi menyebabkan kesucian Islam itu dipertahankan. Jadi dengan sebab itu alhamdulillah hari ini kita memperingati, bukan sekadar memperingati, kita akan meneruskan perjuangan ini menjadi tanggungjawab seluruh para asatizah, para ulama untuk meneruskan
kitab-kitab yang agung ini. Sekali itu dapat sampaikan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dapat berada bersama dengan Baba dengan majlis yang barakah ini. Wallahu. Alhamdulillah, terima kasih kepada Tuan Guru daripada Pahang. Jadi saya nak tambah sikit lagi tentang kampung kelahiran Syekh Daud, iaitu kita ketemunya Telaga, yang tinggal Telaga sajalah. Balasah apa semua tu tak ada habis dah. Hanya tinggal Telaga saja, tapi syukur alhamdulillah. Jadi hari ini kawasan Telaga tu, kawasan tanah tu dari sekitar 9 rai, berapa gedung dah di Malaysia ni. Jadi para tu guru kita yang membangunkan Jamiah Ulama Fatani Darussalam dapat beli tanah tu semua dan sedang bangun kompleks Syekh Daud Al-Fatani. Tapi untuk nak meyakinkan kata itu adalah benar-benar kampung Tok Syekh Daud sebagai seorang khadim sejarah, pengawal sejarah, saya tidak puas untuk nak cari maklumat benarkah ni kampung kelahiran Tok Syekh Daud. Kalau kita dengar tanya ke kampung tu, kampung jawab tu betul dia dah tersini kampung Tok Syekh Daud ni. Tetapi ditakdir Allah SWT, waktu satu ketika saya menziarahi seorang di pondok Gelong Mani dekat dengan Gresik, almarhum Tuan Guru Haji Nikmeh Nik Dehak. Tuan Guru Haji Nikmeh ni murid kepada Tok Guru Dalau Tua. Jadi apabila kita bicara dia tentang kampung Tok Syekh Daud, dia pun selak teringat. Dia kata dia dengar daripada ayah mentua dia, Tok Guru dia dan ayah mentua dia. Siapa dia? Tok Gelong Mani, Syekh Wanik, Tok Wanik. Pada Wanik, pada Haji dia panggil. Pada Haji ni anak murid Tok Kenali yang dulu. Jalan kaki sebulan di Patani ngaji Kelantan. Tok Kenali itu nak murid Syekh Wan Ahmad Fatani. Hanya bergilir berkati gitulah ulama-ulama kita. Jadi Tok Guru bagi tahu kata satu ketika ada seorang ulama muda baru tamat mengaji di Kedah. Dia berazam kata apabila mengaji sudah tamat di Kedah di Pondok Pak Cuheng Gajah Mati, belum nak naik ke Mekah tu dia mestilah minta izin dengan orang tua dia, kata nak jinjak bumi Fatani. Nak pergi ke negeri Petaning sana itu supaya apa? Cari di manakah tempat kelahirannya Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Pergi cari, nak mengesap. Belum nak naik ke Mekah, nak pergi cari dulu kampung Tok Syekh Daud. Tahulah kata Tok Syekh Daud Al-Fatani, tapi di mana kampung kelahirannya. Dia pergi di Petaning dan itu cari pondok beberapa bulan, 2, 3, 4 bulan tak dapat mana hak pasti. Dan waktu itu dia berada sana itu di satu pondok, dia panggil pondok asistan, pondok Tuan Guru Haji Abdul Aziz, ulama besar Petaning. Duduk di situ, Tok Guru Haji Abdul Aziz sana itu bawa dia sana jumpa dengan Tok Guru Gelong Mani dekat-dekat Krisik, tanya kata mana kata Tok Guru boleh tunjuk kata kampung Tok Syekh Daud. Tok Guru Gelong Mani bawa lah ulama ini yang namanya Syekh Abdul Qadir Abdul Muttalib Mendiling, dua kitab penawar bagi hati. Masa tu dia tak kahir lagi kitab penawar bagi hati, tapi baru ngaji tamat di Kedah. Jadi Tok Guru Gelong Mani bawa dia mai tunjuk di kampung Parit Sungai Gresik. Tok Guru bagi tahu kata tak ada habis dah, tinggal ni sekarang ya Telaga tempat ni pondok kawasan bala je kawasan ni, dan di Telaga tu berhampiran dengan Sungai Gresik 100 meter lebih kurang. Syekh Qadir Mendiling apabila dapat maklumat begitu, dia saling kain baju mandi dah di Telaga tu. Dia bawa air timur jiru kepala, sudah berjalan turun 100 meter turun ke sungai. Turun pula di kalai di sungai tu, mandi di sungai pula. Naik mai pula di Telaga. Pusingnya tawaf tu sampai 7 kali setelah kat tangan, ya Allah minta Allah perhamba jinyaklah tanah ni bekas tapak kaki Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Nak ambil tabaruk, nak ambil barakah ulama besar. 7 kali keliling. Dan lepas pada itu barulah ia naik Mekah. Dan apabila duduk di Mekah, dialah antara ulama Nusantara mutakhir
yang hasilnya kitab karanginya 38 kitab yang sangat-sangat masyhur, iaitu penawar bagi hati, perisai, sejahtera untuk badan sebagainya. Saya nak tambah situ lah, kata kita lebih yakin lagi bapa. Kata ni benar-benar ulama mau tunjuk. Orang kampung royak ngetuk guru royak, kita rasa lebih tu guru lah lagi. Tu saya beritahu kepada kita semua ni, kita sudah buat catat teks masuk dalam sejarah. Tanggal berapa kita wawancara tu guru Haji Nimeh tu tentang sejarah Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Jadi alhamdulillah, seperti mana kata bapa kita tadi, kita dengar itu bukan sekadar kita nak tahu saja, tapi kita akan nak melaksanakan amal, insya-Allah, nak menerapkan, nak menjejak langkah ulama Fatani Darussalam dan ulama Kedah Al-Qadahi. Semua sana itu supaya kita sana itu dapat jadi benteng yang besar. Harapan sana itu kepada negeri-negeri mana sana itu kena wadalah usaha weda pondok pesantren, pondok kita kurang usaha bagi ada. We hidup mananya pengajian cara ni jangan kehilangan. Sebab orang yang hak asal, yang jadi senjata, yang jadi tubuh, yang jadi asah, jadi tiang bagi akidah ahli sunnah wal jamaah. Beginilah apa nasib berkurang saya rasanya. Kalau tidak ada apa-apa, sekarang inilah mohon maaf atas kesilapan dalam pemberian itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampun kepada kita dan Allah Ta'ala beri hidayah kepada kita untuk kita dapat melaksanakan dan meneruskan cita-cita suci yang dibawa oleh para ulama kita, yang mana dahulu sampai sekarang barokahnya Kedah ini Darul Aman, Fatani Darussalam. Selain pada itu dapat gelaran kata Cermin dan Serami Mekah. Fatani itu dapat gelaran kata Cermin dan Serami Mekah. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala sukses memberi kepada kita berjaya untuk kita dapat kumpulkan modal membangunkan kompleks Syekh Daud Al-Fatani nanti, insyaAllah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa intipati yang dapat kita ambil daripada pembentangan yang telah kita dengar sebentar tadi. Yang pertamanya iaitulah tentang keberkahan Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah bin Wan Idris Al-Fatani. Semenjak daripada kecil lagi keberkahan Allah Ta'ala berikan kepada beliau. Salah satunya yang dizahirkan iaitu seorang tokoh ulama daripada Yaman telah mendoakan kepada beliau. Justru itu apa yang kita boleh ambil daripada sini, sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kita dikurniakan zuriat, dikurniakan anak, maka kita laksanakanlah ibadat satu yang telah diajarkan oleh Nabi kita ini, iaitu mentahnikkan anak. Maka carilah para alim ulama. Moga-moga doa mereka inilah yang akan memberkahi kehidupan anak cucu kita. Sebagaimana Syekh daripada Yaman ini telah mendoakan kepada Syekh Daud menjadi seorang yang masyhur di bumi Fatani dengan keilmuannya, maka keberkahan itu terus menyalar dan memasuki jiwa Syekh Daud bin Abdullah bin Idris Al-Fatani. Jangan kita tinggalkan yang diajarkan oleh baginda pada hari yang ketujuh daripada kelahiran. Takkanlah dalam kampung kita, dalam qaryah kita, dalam mukim kita ni tak ada orang yang saleh, orang yang ada ilmu yang diberkahi. Maka inilah yang dianjurkan oleh baginda
baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melihat umatnya sentiasa ada keberkahan dalam hidupnya. Yang kedua yang kita dapat ambil daripada seorang yang dianugerahkan ilmu yang barakah, iaitu hijrah. Untuk mendapat ilmu yang mantap lagi kemas, maka penghijrahan itu merupakan satu sunnah. Karena hijrah ini dia akan menguatkan keimanan dan keteguhan pribadi seseorang. Sebagaimana yang telah kita dengar daripada tokoh sejarah yang kita bentangkan pada pagi ini, yaitu Syekh Daud bin Abdullah bin Idris Al-Qarqani, dalam usia belasan tahun, ketika mana pecah patani, beliau hijrah. Daripada hijrah inilah kewibawaan seseorang itu akan tercabar. Maka daripada situlah kekuatan kerohanian seseorang tersebut akan menebal di dalam dirinya. Sebagaimana kita lihat para sahabat yang hijrah daripada kota Mekah ke Madinatul Munawwarah, selai sepinggang, tidak bawa harta kampung halaman. Di Madinah lah mereka telah mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan hijrah ini akan menetapkan kekuatan seseorang.